Hai, kembali lagi kita di channel Nesta Ngambong Family. Hari ini Ibu Bajet nak masak mi goreng. Kita kena goreng kita punya bawang dulu. Kita sementara kita panaskan kita punya minyak. Ibu Bajet nak cakap kita punya bahan. First kita gunakan bawang. Lepas tu ni kita punya bahan fishball. Yang semestinya ada sayur sawi, telur, dan kita gunakan sedikit isi ayam. Okay, jom kita goreng dulu kita punya ni bawang. Yang ni kita hanya goreng dia punya bawang. Kita cuma ambil bau bawang tu saja. Nanti bawang ni kita akan ketepikan. Sementara kita tunggu kita punya bawang masak. Okay, perincah yang kita gunakan ni cube pati ayam. Bukan cube pati ayam ni. Dia punya jenis apa tu? Cecair. Lepas tu kicap. Kicap saya gunakan 3 jenis. Ni 3 jenis ni. Ni legend. Ini pun legend. Ni kira barulah. Lepas tu kita gunakan sos. Ni tomato dengan sos cili. Bawang ni kita kena goreng dia sehingga kekuningan. Bawang ni kita kena sentiasa kacau. Sebab takut dia terlampau hangus nanti. Okay, lepas tu kita angkat. Kita banyak akan masukkan telur supaya dia pecah dengan sempurna nanti kita goreng. Ada orang dia nanti baru dia masukkan telur. Jadi macam ibu bajet suka masukkan telur sebab minyak masih banyak. Kita pecah-pecah macam ni jadi dia rata dia punya minyak. Begitu. Okey, lepas tu baru kita masukkan kita punya bahan ni. Fishball. Baru dia nampak digoreng. Ini kita tak ada blend bawang ke ataupun tu kita dah gunakan kita punya bau bawang tadi, minyak bawang tadi. Okey, lepas tu kita akan masukkan kita punya perencah. Saya masukkan peti ayam 1 sudu. Kicap. Kicap dalam 1 sudu makan. Ni kalau boleh semua kicap saya nak masukkan. Dia punya rasa tu sedap. Ni kita masukkan sos tomato. Lepas tu sos cili sedikit. Dalam 1/2 sudu lah. Takut pedas nanti. Lepas tu kita gaul semua bahan ni. Kalau saya memang suka dia goreng dulu baru nampak kita punya bahan ni masak. Punya budak ni tak dapat nak makan seafood, so kita gunakan bahan yang tiada seafood, makanan laut. Lihat kita punya sos. Pecat kan. Okey, kita dah boleh masukkan kita punya mie.
kena gaul dengan dua sudu. Ah, lihat tu. Kita punya sos tu yang akan masak, bagi masak kita punya mie. Tak perlu nak simpan air lagi masa kita nak masak ya. Kalau kurang dia punya kicap tu, kita boleh tambahkan. Ada orang dia suka mie yang hangus-hangus sikit. Ni saya nak buat yang basah-basah sikit macam ni lah. Lepas ni kita masukkan isi ayam. Isi ayam ni tadi saya tak masukkan semasa kita goreng. So, isi ayam ni dah dimasak. Jadi kita masukkan kita punya ni sayur, dia punya batang dulu, nanti baru kita masukkan dia punya daun sayur. Saya sukalah kalau sayur ni banyak-banyak. Sedap. Boleh masukkan toge kalau ada toge. Betapa meriahnya dia ada sayur tu. Ni kita dah masukkan dia punya daun. Kita tak perlu nak masukkan aji ataupun garam sebab kita punya, kita dah guna kicap, dah guna seperti ayam, jadi rasa tu memang dah ada. Jadi tak perlu nak masukkan. Kita gaul-gaul ni nanti dah masak dah. Berpeluh tu kau masak. Okey, dah siap dah. Dah siap. Dah masak dah ni. Kalau aku makan ni sambil aku.